Haji Muhammad Salim bin Syarif. Saya ada menerima utusan ataupun makluman daripada Yang Berhormat Haji Muhammad Salim bahawa beliau tidak dapat hadir ke sidang Dewan hari ini atas sebab-sebab yang tertentu. Maka Yang Berhormat ini telah pun mewakilkan Yang Berhormat Datuk Yahya Mat Gani untuk mengukuhkan mesyuarat, untuk mengukuhkan soalan. Teruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia dan salam sehati sejiwa. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Sebelum saya mewakili Yang Berhormat Datuk mengemukakan soalan, saya ingin mengambil kesempatan di dalam Dewan Yang Mulia ini untuk merakamkan ucapan takziah kepada Yang Berhormat Tan Sri Speaker Tan Sri Abu Zah Hujang di atas kembalinya ke rahmatullah adinda tersayang beliau, iaitu Hajah Haniah binti Hujang. Dan bagi yang beragama Islam, marilah sama-sama kita menghadiahkan surah Al-Fatihah kepada Allah Ya Rahmah, dan kepada yang bukan Islam, sama-samalah kita bertafakur sejenak. Al-Fatihah. Bismillah. Terima kasih Tuan Sri Speaker, dan saya mewakili Yang Berhormat Datuk Salim, saya kemukakan soalan nombor 5. Terima kasih. Terima kasih, Mak. Silakan, Mak Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Senator Yahya bin Muhammad Gani, mewakili Yang Berhormat Senator Datuk Salim Syarif yang tak ada pada hari ini untuk rekod Hansat. Datuk Yang Dipertua, salah satu fokus utama kementerian di dalam RMK ke-11 adalah untuk meningkatkan kualiti hidup, kebajikan dan kesejahteraan anggota tentera dan veteran ATM. Kerajaan telah memperkenalkan program pengiktirafan veteran Satu Malaysia di bawah strategi Lautan Biru Kebangsaan, di mana terdapat 7 inisiatif, iaitu pertamanya program penambah baik pulih serta membina rumah veteran Satu Malaysia atau lebih dikenali sebagai Satu Malaysia Veterans Home Repair Program dengan izin. Kedua, program meningkatkan penerimaan latihan diperhebat oleh pihak industri. Ketiga, program penempatan kerja untuk veteran. Keempat, program bimbingan usahawan veteran. Kelima, kad privilege Satu Malaysia. Keenam, pusat sehenti Satu Malaysia. Dan ketujuh, program pembangunan keluarga veteran Satu Malaysia, kerjasama JEF dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Melalui Satu Malaysia Veterans Home Repair Program, kerajaan committed untuk membina baru dan membaik pulih rumah-rumah veteran ATM yang layak. Semenjak program ini dilaksanakan pada tahun 2012 sehingga 2015, sebanyak 620 buah rumah yang telah dibina baru dan telah pun dibaik pulih. Manakala bagi tahun 2016, pihak kementerian committed untuk mensasarkan tambahan sebanyak 200 unit lagi untuk tujuan yang sama. Datuk Yang Dipertua, di samping itu, pihak Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT dan anak syarikatnya turut melaksanakan beberapa projek perumahan mampu milik yang ditawarkan kepada anggota ATM yang sedang berkhidmat dan juga veteran ATM yang layak sebagai satu program Corporate Social Responsibility, CSR dengan izin pihak berkenaan. Sehingga kini, LTAT dan anak syarikatnya telah membina dan menjual sejumlah 1,650 rumah mampu milik kepada anggota tentera dan bekas tentera yang layak. Seperti mana yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di dalam pembentangan bajet 2016, LTAT dan anak syarikatnya sedang merancang untuk membina tambahan sebanyak 2,000 unit rumah mampu milik di Bukit Jalil, Kuala Lumpur, serta 748 unit rumah berkembar 2 tingkat dan 307 unit rumah teres 2 tingkat di Mutiara Rini, Johor, yang kesemuanya berjumlah
3,055 unit. LTAT akan terus membuat tinjauan dan bekerjasama dengan pihak kerajaan negeri untuk mengenal pasti kawasan-kawasan yang strategik dan boleh dibangunkan untuk projek perumahan mampu milik untuk ditawarkan kepada anggota dan bekas anggota ATM di seluruh negara. Datuk Yang di-Pertua, pihak kementerian melalui Jabatan Hal Ehwal Veteran, JEF, juga telah menyediakan pelbagai bentuk kemudahan serta bantuan kepada veteran ATM. Skim-skim yang dilaksanakan meliputi pertama skim bantuan kebajikan dan pendidikan. Skim ini termasuklah bantuan sara hidup, bantuan persekolahan, bantuan kemasukan ke institut pengajian tinggi, bantuan peralatan pesakit dan bantuan bencana alam. Sebagai maklum, dari tahun 2013 hingga 2015, kerajaan telah membelanjakan sebanyak 57 juta yang melibatkan seramai 35,915 orang penerima bantuan. Bagi tahun 2016, pihak kementerian telah memperuntukkan sejumlah 17.2 juta bagi tujuan bantuan kebajikan kepada veteran dan tanggungannya. Skim kedua ialah skim rawatan perubatan. Veteran ATM adalah layak untuk mendapat pelbagai faedah perubatan yang disediakan oleh pihak kerajaan seperti rawatan di Institut Jantung Negara, rawatan kepakaran di Hospital Kerajaan, bayaran balik kos rawatan, rawatan hemodialisis, peralatan pesakit dan juga perubatan. Dari tahun 2013 hingga 2015, kerajaan telah membelanjakan sebanyak 190.13 juta bagi faedah perubatan veteran ATM ini. Di samping itu, sebagai satu usaha penambahbaikan, JEF juga sedang berusaha menggunakan Electronic Medical Automated Supply System dengan izin bagi membolehkan veteran ATM mendapatkan bekalan ubat serta peralatan perubatan yang tidak dapat disediakan oleh hospital-hospital kerajaan atau hospital angkatan tentera tanpa perlu membuat apa-apa pembayaran. Datuk Yang di-Pertua, kerajaan berpendirian selain daripada bentuk-bentuk skim dan bantuan yang disediakan, kebolehpasaran bakal-bakal pesara dan veteran ATM merupakan sesuatu yang amat penting untuk kita perkukuhkan bersama. Ianya terus dipergiat melalui Pertubuhan Bekas Angkatan Tentera Perhebat yang merupakan salah satu agensi di bawah Kementerian Pertahanan. Semasa merasmikan Majlis Convocation Perhebat minggu lepas, saya telah mengumumkan tiga program utama, iaitu pertama, program pembangunan sosioekonomi veteran ATM tidak berpencen. Program ini adalah latihan khusus untuk veteran ATM yang tidak berpencen bagi menceburi bidang keusahawanan. Kedua, skim pembiayaan mikro usahawan veteran ATM sejak dilancarkan pada September 2012 sehingga Disember tahun ini, sebanyak 22.17 juta pinjaman telah diluluskan kepada 1,188 orang usahawan veteran ATM. Dan ketiga, kolaborasi Perhebat bersama agensi kerajaan dan industri seperti Kementerian Sumber Manusia, Kementerian Kesihatan, Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani, Majlis Amanah Rakyat, Bastard Heavy Industry Corporation, Bastard Hotels dan Resort Sdn Bhd, Sime Darby, Johor Corp, Proton, Nazar Perbadanan Nasional Bhd. Semua ini merupakan pendekatan-pendekatan di luar kotak, merentasi silo masing-masing untuk memastikan bahawa laluan kerjaya anggota kita atau bakal veteran kita akan sentiasa dapat pembelaan. Walaupun yang telah dilaksanakan, sesungguhnya pihak kementerian sentiasa tidak berpuas hati dan sentiasa berusaha mempertingkatkan kualiti hidup, kebajikan dan kesejahteraan veteran ATM. Kini pihak kementerian mempunyai perancangan bagi pelan jangka panjang 15 tahun yang akan datang, melibatkan 10 inisiatif blueprint veteran ATM yang bertujuan untuk menambah baik bantuan kebajikan yang disediakan oleh kerajaan kepada veteran ATM serta tanggungan mereka. Keseluruhan inisiatif-inisiatif di dalam blueprint tersebut sedang diperhalusi oleh pihak kementerian dan insya-Allah satu retreat akan diadakan pada Januari tahun depan dan saya sendiri akan terlibat secara langsung di retreat tersebut untuk memastikan semua pihak yang berkepentingan
dan bertanggungjawab akan berada dalam muka surat yang sama, hala tuju yang tepat dan rakyat memahami secara telus apa perancangan kita di MINDEF, di ATM dan agensi-agensi di bawah kita. Datuk Yang di-Pertua, untuk akhirnya, pandangan dan cadangan yang bermakna dari semua pihak termasuk ahli-ahli yang berhormat senator-senator, amat kita alu-alukan dan sama-samalah kita berusaha untuk membina sebuah negara yang maju, makmur dan sejahtera tanpa meminggirkan sesiapa juga. Terima kasih. Terima kasih, Mak Menteri. Soalan tambahan dipersilakan Datuk Haji Yahya. Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. Sebelum saya mengemukakan soalan tambahan saya, saya ingin merakamkan ucapan tahniah, syabas dan tahniah kepada Menteri Pertahanan kerana tak kala di akhir penghujung tahun, kebanyakan rakan-rakan lain dah pergi bercuti, tetapi Menteri Pertahanan masih setia berada di dalam Dewan. Tahniah. Soalan tambahan saya, Datuk Yang di-Pertua, kita lihat anggota-anggota tentera yang sama ada di penghujung perkhidmatan ataupun yang telah bersara. Sebagaimana yang dikemukakan oleh Menteri sebentar tadi, banyak perancangan dan plan yang akan dibuat, terutamanya dari segi perumahan dan sebagainya. Tetapi yang menyedihkan, semalam ada satu kes di kawasan saya. Apabila saya sampai ke program itu, saya dapati anggota polis ramai. Ada seorang kena tangkap, saya tanya siapa bekas anggota tentera. Terlibat dengan dadah secara ringkasnya. Saya nak tahu kementerian, apakah perancangan kementerian untuk bekas-bekas tentera? Ada yang sekarang ni pencen, bawa taksi sewa, kehidupannya begitu daif, rumah tidak ada. Jadi saya nak tanya kementerian, apakah perancangan sebenarnya khususnya untuk bekas-bekas tentera dan juga yang bakal bersara untuk masa-masa akan datang? Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih. Datuk Yang di-Pertua, memang saya bercadang nak pergi cuti, tapi bila tahu Datuk Yang Berhormat Datuk Abbas mewakili Datuk Salim, tak jadi cuti. Satu soalan tambahan yang cukup tepat. Kerana laluan kerjaya dan hala tuju mereka yang telah pun bersara daripada perkhidmatan kita pada umur yang muda memerlukan satu pendekatan yang tepat. Dan amanah tanggungjawab ini saya dah letakkan di atas bahu dan kepala perhebat. Dan minggu lepas saya telah menyatakan bahawa ini satu perkara yang tak boleh kita kompromi. Pertamanya, kita mesti bersungguh-sungguh kerana kita mesti maklumkan kepada mereka yang bekas anggota kita dan masih lagi dalam perkhidmatan bahawa kita semua berterima kasih atas segala pengorbanan besar yang diberikan oleh bakal pesara dan veteran ATM. Kedua, saya dah menyatakan bahawa membentuk kapasiti dan kemahiran anggota secara inklusif adalah tanggungjawab moral kerajaan yang prihatin. Moral responsibility untuk memastikan mereka ada tempat dalam pembangunan sebuah negara bangsa selepas mereka bersara. Ketiga, kita perkenalkan perhebat kerana wujud satu keyakinan yang tinggi bahawa para bakal pesara dan veteran kita sebenarnya mempunyai potensi yang sangat besar. Mungkin mereka yang terlibat dengan dadah ini merupakan hanya segelintir kecil, tetapi majoriti bakal-bakal veteran dan pesara veteran kita mempunyai potensi yang boleh diserapkan sekali dalam kita memastikan cabaran ekonomi yang kita akan hadapi pada tahun depan dan pada masa-masa yang akan datang, tetap juga mengambil kira kedudukan dan peranan dan sumbangan mereka ini. Dan akhir sekali, latihan kemahiran dan pembinaan kapasiti adalah pelaburan jangka masa panjang yang terbaik untuk sesebuah negara. Kembali kepada perhebat tadi, saya juga telah umumkan dan
maklumkan kepada semua pihak minggu lepas bahawa Perhebat serta unit-unit ATM di dalam kem Sungai Buloh akan berpindah ke lokasi yang baru dalam masa 3 tahun. Perhebat akan disediakan dengan bangunan serta kemudahan-kemudahan baru yang terkini. Ini adalah merupakan peluang terbaik untuk Perhebat lebih berkembang dan berupaya menawarkan perkhidmatan terbaik kepada warga veteran, dan ini adalah merupakan sebuah pengiktirafan yang besar kepada Perhebat agar usaha yang giat dilaksanakan dapat diperkasakan dan diperluaskan. Di peringkat pendidikan menengah, kita mempunyai maktab tentera diraja RMC. Di peringkat pengajian tinggi, kita mempunyai Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, UPNM. Dan insya Allah kelak, sekiranya semua ini berjalan seperti yang kita rancang, Perhebat akan muncul sebagai pusat kecemerlangan kemahiran tinggi khusus untuk pesara dan veteran ATM. Terima kasih.